sumbay. Aming mga siblings na dyan. Ang dami sa kayo niya mundang dibat. Dibara dyan, ibay. Manche mo dum na yung ganang mua. Zai. Laipang hari lips pang mong manay dyan. Dibara gabang na kong ditayo. Sire. Kuza, gama, gutang. Kaima. Gubun-gubun gab ni tayo, dibara. Ada. Jibat ni bonyo ke sumai nasin. Satu ni jibara jai bai. Kolab jibat. Ada kaipa jibara. Mene obade. Ada kaipa ya. Sana obade. Sana obad nai. Jibat pada. Nai ni sumai na. Jere. Pami jibat. Toblo jibat. San jibat. Badi badi. Ada mene obad ra. Makase. Jibat pada ni mazai bai. Siapa liye. Ada badi. Jibarkau jam baiki kamu ni ubah ini jadi, jadi bobi ubah puja perisni ubah ini, senobat mangguna manspun gibun ubah ini, ada jibarkau jam baiki no prosa jadi naik, lama prosa jadi naik, turkom makan, kandang prau, bebas dia baiki jadi gaya mana jadi, ada. Jibar kau kasih kasih hendak perak, jawapan muzak mana? Binekai nih kau kau ni nak korau, tiada jibar kau kebangkai nani lagi. Nanti kuah perak kaya pak kaya pak muzak mana? Binekai nih jibar kau zine tene, zira uksi agak lawai. Jibar kau jengah, punau, bar nani dia ulang dia utam jawa. Biko bazar apa nanti jeng kebang rang arjina hai. Ada, benih perniagaan yang gubon kisah ni, jibat perkau, bayarannya ada bawa bikun negara cinta orang ayam. Lebih di nen, kijing korn rahajam, recycling, jom jibat kau panlay, bayarlay, gaylay, bayar dia rumah ini, mau orang ayam, kerja tak?